Hai, Assalamualaikum. Saya Nurfatihin binti Salim ingin mengucapkan selamat datang dan welcome to my channel to experience e-learning with me untuk bersama-sama saya melayari pembelajaran secara dalam YouTube ataupun masih dikategorikan e-learning. Semoga perkongsian dalam e-learning dan channel bersama Teacher Fatihin memberi manfaat kepada semua. Hai, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Nur Fatihin binti Sadim. Boleh panggil saya Teacher Fatihin. Sekarang mengajar di SK Seri Beroleh, Batu Pahat, Johor. Saya tadi